Assalamualaikum and good morning to all of my students. Good morning, sir. Morning, sir. Good morning, sir. Okay. So, first of all, wishing you all good morning. Have you had your breakfast? This semester, so like the presentations, the assignments, and your final exam, everything. So, let me start with assignments. So, this is a bad news, kind of a bad news for you guys, because this assignment deadlines is one day after Raya Haji. Yes, really, the deadline is one day after Raya. I'm so sorry. Tak boleh extend ke, sir? Betul tu. Itu saya tak pastilah sebab orang atasan kan yang dah bagi dia juga. So memang diorang dah bagi saya after Raya tu memang tak boleh nak buat apa lah. Lagipun korang pun dekat rumah, dekat tak boleh balik Raya. Tapi at least nak juga mood raya. So korang okey tak ni? Okey tak okey kena buat jugalah, sir. Nak buat macam mana? Tiada pilihan. Nak fail ataupun nak buat. Itulah. Disebabkan kita assignment tu sehari after Raya, so saya syorkan korang buat siapkan awal lah. Make it early. Okay, sir. We will Okay. try our best. Alright, we have come to our end of the class. So I wish good luck to all of you for your assignments. I'm so sorry about that. And can I have a response, please, to check the attendance? Yes, sir. Okay, sir. Alright, so this is the end of our class. I'm sorry again, and that's all for today. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Akhtar. You. Kau nak balik dah ni? Dah petang kan? Ya ke? Takut aku risau pula aku dengar tu. Tak apa. Aku teman kau sampai depan lift. Tak Ada apa. barang nak bawa tak? Barang ni boleh. Satu ke? Tak apa. Siap. Tolong bawa. Berapa? Tak dulu. Ya, dah. Boleh bawa motor, bawa je. Alah, lagi. Tak dulu, baik. Alamak, subuh dah lewat ni.
aku dari Pasar Raya. Beli barang sikit. Aku pun dari Pasar Raya kak. Ni, sikit je barang kau beli. Lah, iya ke? Ni tak adalah, ni aku beli cukup lah untuk aku makan seminggu. Oh iya ke? Malam ni mak aku ada masak lebih ni untuk hari jadi aku. Kalau free datang. Oh iya ke? Maaf dia, aku rasa aku tak boleh join malam ni. Bukan apa, sekarang ni musim kopi, musim apa, COVID makin meningkat. Semalam kes 13,000. Ni aku takut bila pergi majlis kau, jiran report kena compound dah lah beribu. Sorry Tak apa. Oh ya, tak apa lah. Kalau ada makanan lebih nanti aku share kat kau. Okay? Okay, bye. Assalamualaikum. Mark your center. Mark your center. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ya, Mak. Tengah buat apa tu? Adalah sikit ni tengah buat assignment. Sambil study kan. Tengah buat assignment. Ya. Dah nak raya pun assignment lagi. Yelah, assignment tetap kena hantar walaupun raya. Tak kira. Tu sihat tak? Alhamdulillah, bolehlah, sihat lah. Mak tengok anak-anak kawan mak semua dah dapat apa tu namanya vaksin. Apa dah dapat belum? Oh, ya ke? Nanti vaksin tu nantilah Nanti Angah daftar lah. Kenapa nanti buat sekarang dah Angah tu jauh daripada rumah? Yelah, Apa yang nak risau? Yelah, sekarang ni tengah busy buat assignment lagi. Dah nak raya kan. Biasalah, nak kejar deadline ni. Confirm lah kena sabar dulu. Kes COVID tu dekat sana macam mana? Okey ke? Sini hari-hari kes 1,000, Mak. Kes 1,000. Ya. Risaulah, dah Angah jauh daripada mak. Raya ni memang tak boleh balik lah kan? Tak apa, raya ni tak balik. Mungkin raya tahun depan insyaAllah balik. Jangan risaulah. Raya tahun depan entah mak ada ke tak ada. Ya, jangan risau. Lagipun Angah dah besar, Angah dah boleh jaga diri sendirilah. Yelah, habis tu mak seorang dekat kampung ni macam mana? Ini dah masuk raya, apa tahun kedua dah Angah tak balik raya dengan mak. Sabarlah, Mak. Nanti insyaAllah tahun depan boleh, Mak. InsyaAllah kita boleh raya sama-sama. Jangan risau. Nanti Along kejar. Demi sungguh-sungguh. Demi Mak Yelah, nanti kalau tak cukup duit nak beritahu kat mak. Okay, insyaAllah. Banyak lagi duit ni. Okay, insyaAllah. Ha. Okay. Hati-hati. Ha. Okay, Mak. Assalamualaikum. Jaga diri. Assalamualaikum, Akhtar. Waalaikumsalam. Siapa lagi? Oh, ya. Ada apa pagi-pagi datang rumah aku ni? Pagi-pagi raya pula tu. Oh, tak adalah. Aku bawa makanan sikit ni untuk kau. Biasalah pagi raya kan aku masak sikit dengan Housemate. Tapi feeling macam tu, raya. Oh lah, susah-susah je kau ni pagi-pagi raya. Terima kasih lah kerana memberi. Tapi itulah, aku pun tadi ada juga niat untuk masak pagi-pagi tadi. Tapi apalah, ni rezeki kan. Terima kasih banyak-banyak lah. Oh, tak adalah susah mana pun. Masak je pun. Lagipun kita kan jiran. Kau pun seorang. Lepas tu dah lama kat sini kan. Aku nak tanya kau macam mana assignment yang saya bagi tu okey tak? Itulah kan pasal assignment tu. Aku pun sebenarnya susah juga. Dan tak tahu juga nak buat macam mana. Sebab kau faham lah, aku ni slow sikit kalau bab-bab assignment ni.
So ada setengah bahagian tu yang aku langsung tak faham. Tu yang aku tak boleh buat tu. Oh, ya ke? Kalau macam tu, boleh je kalau kau nak aku ajar apa-apa kan, kau boleh je WhatsApp ke call aku. Sebab yelah sekarang kan COVID. Kalau macam dulu sebelum COVID, boleh je kalau macam kau nak apa buat assignment semua sekali kan. Tapi itulah sekarang dah COVID ni. Nak gana tak boleh, betul tak? So, macam tu lah. Itulah pasal takkanlah aku nak kena pergi rumah kau. Kau faham-faham je lah kan. Kalau jiran tengok aku lelaki pergi rumah perempuan, jadi tak manis lah pandangan dari segi agama kita dan jiran tengok kan. Itulah tu. Tak apalah, nanti apa-apa kau WhatsApp lah aku, tak apa kau call ke kan. Lagi senang. Sebab yelah sekarang itu je boleh buat, betul tak? Apa-apa kau call aku, tak apa WhatsApp, apa-apa aku reply. Okay. Kalau okey lah kalau macam tu. Terima kasih banyak-banyak lah kerana susahkan kau masak makanan ni pagi-pagi raya. Terima kasih banyak. Selamat Hari Raya. Okay, Selamat Hari Raya. Assalamualaikum anak-anak mak. Waalaikumsalam. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya mak. Selamat Hari Raya Alung, Acik. Alhamdulillah sihat mak. Anak mana anak? Rindunya mak dekat anak-anak mak ni. Yelah mak, itulah mak. Angah pun rindu juga mak ni. Korang tak boleh balik ke? Mak, yang dekat Malaysia pun tak boleh balik, apa lagi saya kat luar ni mak. Itulah mak. Maaf lah mak. Saya sibuk sangat dengan assignment kerja semua ni. Tak sempat lah. Mak ni raya saya tak lepas. Mak ni raya berdua je dengan bapak korang. Dah 2 tahun dah raya anak muka dia je. Ingatkan tahun ni dah boleh dah raya dengan Tak apa mak. Tak apa mak, insya-Allah tahun depan mak kita beraya beramai-ramai mak. Jangan risau mak. Tak mak aja dengar lah tahun depan. Insya-Allah doa-doa panjang umur. Insya-Allah doa-doa panjang umur mak. Buat kami sendiri jauh-jauh ni. Itulah. Yelah tak apalah nak buat macam mana kan. Itulah pasal. Nak isi dulu 2 dosu baru boleh balik. Baru boleh rentas. Korang dah ambil ke belum? Angah belum lagi. Angah belum lagi mak. Kenapa tak ambil lagi? Yelah sibuk tengah buat assignment kan. Buat assignment lagi, buat paperwork lagi. Nak kena buat aktiviti lagi mak. Banyak kerja lah mak. Nantilah mak. Buat kerja tu memang 24 jam ke? Memang dari pagi sampai ke malam ke? Buat kerja tu sampai tak ada masa langsung nak ambil vaksin. Itu yang penting tu. Apalah mak, okey macam tu mak. Maaf ganggu lah mak. Okey mak. Acik tu diam tu, Acik. Okey, baiklah abang ni. Selamat Raya semua sekali lagi. Selamat Raya. Selamat Raya AidilAdha.